Film yang ditunggu-tunggu oleh orang ramai Hasil karya terbaru Syafiq Yusof Untuk suku tahun kedua ini Iaitu Blood Brothers Akhirnya sudah mula ditayangkan di Pawagam Bermula 10 April 2025 Jadi, tanpa membuang masa Untuk video episod ke-39 kali ini Jom Mr. Kongsikan Antara 10 fakta menarik Tentang video Yang patut korang tahu So, let's check it out Filem Black Brother adalah filem ke-42 terbitan syarikat Scope Production selepas filem Sheriff Narco Integrity tahun 2024 yang mencipta kejayaan besar di bawah gam. Filem ini juga merupakan filem karya ke-17 yang mendapat sentuhan daripada Syafiq dan menelan kos serta bajet keseluruhan untuk menghasilkan filem ini sebanyak 7 juta ringgit. Beliau juga turut mengakui yang filem ini adalah filem pertamanya yang paling susah untuk dihasilkan dalam filem ini, Syafiq turut bergandingan dengan pengarah Abilas Chandra yang merupakan penulis skrip bagi cerita ini. Ia digarap dengan baik hingga menjadi sebuah filem aksi yang lain daripada yang lain. Filem ini juga adalah filem pertama buah tangan Syafiq yang mengetengahkan dunia gangsterism, mafia dan jenayah terancang secara serius jika nak dibandingkan dengan karya-karya yang sebelum ini yang lebih kepada aksi komedi yang ringan plot penceritaannya. Hasil gandingan dua pengarah dalam satu filem ini sangat bagus dan menghasilkan satu karya yang lebih baik. Filem ini mengangkat kisah seorang lelaki bernama Arif iaitu seorang pemuda yang direkrut oleh Gas, salah seorang ketua untuk syarikat kawalan keselamatan elit Silent Guard untuk menyertai kumpulan itu di bawah naungan Datuk Zul iaitu seorang ahli perniagaan yang berpengaruh yang juga merupakan ketua sindiket mafia yang paling digeruni serta turut dikenali sebagai naga. Sejak itu, Arif mengangkat sumpah setia dan menjadi blood brother kepada Gas dan kumpulan ini. Satu ikatan persaudaraan yang tidak boleh dikhianati. Namun, apabila berlakunya satu pengkhianatan besar yang menggoncang empayar naga, Arif tiba-tiba dituduh sebagai dalang di sebalik musibah tersebut. Dia kini menjadi buruan dan suspek utama dalam konspirasi gelap yang mengancam nyawanya. Dalam usaha untuk membuktikan dirinya tidak bersalah, Arif melarikan diri dan terpaksa mencari perlindungan daripada abang kandungnya yang telah lama terpisah iaitu Jaki. Namun, di sebalik pelariannya, Gas pula diberi mandat untuk menjejaki dan menangkap Arif demi menegakkan keadilan keluarga naga yang menuntut balasan dendam terhadapnya. Jadi, adakah Arif mampu membersihkan namanya dan meraih kembali kepercayaan dari Gas? Atau mungkinkah nasibnya akan berakhir tragis di tangan sahabatnya yang dianggap sebagai abang sendiri? Semuanya akan terjawab dalam filem ini. Filem ini menggunakan banyak barisan pelakon-pelakon hebat dan nama-nama besar serta menggabungkan juga pelakon-pelakon baru seperti Shanas Ahmad sebagai Gazuan Sazali atau Gaz, ketua pengawal peribadi organisasi naga yang dibela oleh Datuk Zul dan suami Sheila. Syafiq Kail sebagai Arif Anwari, pengawal peribadi termuda yang setia kepada Gaz dan Datuk Zul serta adik kepada Jaki. Syukri Yahya sebagai Fadlan, anak lelaki kepada Datuk Zul. Emilia Henderson sebagai Sheila Zurkalnain, anak perempuan Datuk Zul dan isteri kepada Gas. Syazwan Zulkifli sebagai Zaki Anwari atau Caki, abang kepada Arif yang mempunyai tabiat berjudi di usia remaja namun berubah hidup dengan kerja sebagai penyiasat persendirian dan juga bapa tunggal. Wan Hanafisu sebagai Datuk Zul Karnain atau Zul, ketua organisasi naga. Zamarul Hisham sebagai DSP Adlin pegawai polis yang menyiasat organisasi naga. Andy Teh sebagai Pablo, Irfan Zaini sebagai Malik, Amir Nafi sebagai Amir, Razib Salimin sebagai Syam, Reda Dabdak sebagai Bossem, Sam, Hushairi Hussein sebagai Ayah Mus, Tracy Sinidol sebagai Mira, Jururawat dan teman wanita Arif, Dini Syazman sebagai Daniel, bekas teman lelaki Sheila, Mikael Noah sebagai Adi, anak tunggal kepada Jackie Tajuk filem Black Brother ini dipilih dan diangkat kerana kena dengan jalan cerita ini yang mana ia bukanlah berkaitan dengan kekeluargaan atau ikatan darah sekalipun. Sebaliknya, ia adalah ikatan janji sesama manusia lain walaupun berlainan ibu bapa yang mengangkat tema utama tentang isu kekeluargaan dan persaudaraan serta bagaimana dunia kongsi gelap itu boleh menghancurkan persahabatan. Filem yang berdurasi selama 2 jam 9 minit ini pasti membuatkan penonton tidak akan melepaskan setiap babak-babak yang ditayangkan bagi mengetahui apa yang bakal terjadi kepada watak-watak dalam cerita ini hinggalah sampai ke penghujungnya. Aktor Anas Ahmad mengakui kerap berlaku situasi perbezaan pendapat di antara dia bersama dengan dua pengarah filem ini iaitu Syafiq Yusof dan Abilash Chandra sepanjang sesi pengamaran berjalan. Menurutnya, perbezaan perspektif antara pelakon dan pengarah menjadi punca utama namun semuanya demi mencapai hasil kerja yang terbaik. Hampir setiap hari, dia akan bergaduh dengan pengarah dan mempersoalkan kesemuanya. Pengarah inginkan yang terbaik dan pentingkan kesempurnaan dan beliau juga mahukan kesempurnaan dari segi pemahamannya pengarah hanya boleh menulis watak itu tapi dia akhirnya yang akan menyampaikan dan perlu bina watak tersebut jika pengarah mampu menjawab semua persoalan yang dibangkitkan dia tidak akan teragak-agak untuk memberikan komitmen penuh terhadap permintaan mereka filem ini menggunakan khidmat defenders action team sebagai pengarah dan koreografer aksi bagi babak-babak yang melibatkan aksi pergaduhan. Dalam filem ini, Defenders memilih aksi bunga silat yang dimodernkan serta digabungkan dengan set syuting serta prop dan equipment yang disediakan. Menurut Shanaz, Defenders adalah tulang belakang dan orang kuat dalam filem ini bagi mengatur segala babak aksi pertarungan pelakon-pelakon yang nampak hebat dan gah di depan kamera. Proses latihan untuk aksi-aksi fighting filem ini sahaja mengambil masa hingga 3 ke 5 bulan termasuk latihan yang dilakukan dalam bulan puasa. Kebanyakan aksi-aksi fighting dalam filem ini juga turut dijayakan sendiri oleh pelakon-pelakon sebenar yang membawakan watak masing-masing. Mereka mengakui sangat penat menjayakan babak aksi filem ini hingga kan tak mampu bercakap dan lambat respon untuk setiap pertanyaan orang sekeliling kerana Setiap babak perlu dilakukan berulang kali hinggalah pengarah berpuas hati dengan setiap shot yang diambil walaupun masa ditayangkan babak itu cuma 30 saat sahaja tapi proses masa penggambaran memakan masa berjam-jam berhari-hari lamanya Ditambah lagi, pengarah Syafiq inginkan semua scene itu nampak real dan sekurang-kurangnya 6 saat perlu dibuat sebelum dipotong Untuk menghasilkan filem aksi-aksi sebegini, sudah tentu tak boleh lari dari kecederaan dan macam-macam lagi perkara-perkara lain yang tak diingini. Setiap pelaku-pelaku yang terlibat dalam filem aksi ini turut mengalami kecederaan-kecederaan kecil semasa di set penggambaran seperti Syukri Yahya yang terseliuh di bahagian kaki semasa menjayakan aksi pertarungan. Irfan Zaini mengalami kecederaan di bahagian muka apabila terkena cota sebenar semasa bertarung dan menyebabkan pipinya terkoyak hingga terpaksa ditutup dengan make up dan menyambung semula babak berkenaan. Syafiq dan Shahnaz juga turut mengalami kecederaan luka-luka kecil, lebam, demam dan lemah-lemah badan. Untuk Director of Photography atau DOP bagi filem ini, ia mendapat sentuhan dari Nicholas Chin, seorang sinematografer yang hebat dan menghasilkan shot-shot yang cantik bagi setiap babak-babak dalam filem-filem ini. Hingga kan pengarah Syafiq Yusof sangat-sangat berpuas hati dengan hasil dalam filem ini. Tak lupa juga buat editor untuk filem ini iaitu Daniel Muhammad kerana hasil kerja beliau dari segi editing untuk filem ini memang sangat dipuji. Ia dibuat dengan begitu kemas dan teliti bagi setiap kesinambungan untuk setiap babak-babak itu hingga kan tidak ada langsung sebarang kesilapan atau kecacatan yang boleh dikesan dalam setiap hasil kerja editingnya Setiap babak juga perfect termasuk dengan bantuan dan idea dari dua orang pengarah ini Filem Boss Office Blood Brother ini terbukti mencapai hasil membanggakan apabila Dua hari tayangan sahaja sudah mencapai kutipan tiket mencecah hampir 10 juta yang setakat ini tiada lagi filem Melayu yang boleh mencapai tahap ini untuk tempoh baru tayangan. Filem ini ternyata memenuhi cita rasa penonton tempatan lantas meletakkan dalam kelas tersendiri. Filem yang ditayangkan di 146 pawagam di seluruh negara ini menerima maklum balas positif daripada penonton apabila rata-rata memuji jalan cerita, sinematografi dan keriografi aksi yang disifatkan setanding dengan filem-filem Hollywood. Jadi, tidak hairanlah filem yang mengambil masa 70 hari penggambaran dengan bajet sebanyak 7 juta ini mampu meledak sekaligus menjadi buah mulut penggemar filem aksi. Tambahan pula, filem ini dibintangi oleh barisan pelakon A+ tanah air. Produser dan penerbit filem ini, Dato' Yusof Haslam, sangat berpuas hati dengan filem ke-42 terbitan syarikatnya dan turut berterima kasih kepada semua pihak yang terlibat. Beliau juga bersyukur kerana filem ini mendapat sambutan yang luar biasa dari penonton, bukan sahaja dalam kalangan orang Melayu, malahan kaum Cina dan juga India juga menyokong filem ini di pawagam. Beliau juga turut mengharapkan banyak lagi filem-filem tempatan daripada kalangan anak-anak muda yang dapat menghasilkan idea-idea baru dan segar untuk dihidangkan kepada penonton bagi menyemarakkan lagi industri perfilman negara. Filem Black Brother juga bakal ada kesinambungan seperti filem-filem lain sebelum ini. Insya-Allah, jika mencapai satu kutipan sasaran yang telah diletakkan. Jika anda dah tonton filem ini, kongsikan pendapat anda di ruangan komen di bawah. Sama-sama kita menyokong dan mengembangkan lagi industri perfilman tempatan. Jadi itu saja yang Mister Letak kongsikan untuk video kali ini. Jika anda belum lagi subscribe, tekan button subscribe dekat bawah tu. Dan jika anda suka dengan video ni, tekan button like dekat tepi tu. Jumpa lagi dengan Mister Letak, community dunia hiburan. Jaga diri. Assalamualaikum.